Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini bersama saya Muhammad Danish dalam pengemaraan mendekati mengenali seni silat yang berada di Malaysia. Hari ini saya bawakan khas bersama saya Pertubuhan Perguruan Seni Silat Sagar Barung Naga Malaya Negeri Johor. Melihat kepada sejarah Nusantara. Sejarah Nusantara terbahagi kepada beberapa zaman, iaitu zaman purba, zaman Hindu Buddha dan zaman kerajaan Islam. Selepas kerajaan Islam, Nusantara berpecah kepada beberapa negara, iaitu Brunei, Filipina, Singapura, Malaysia dan Indonesia. Pada masa kini, seni bela diri silat bukan hanya berkembang di Malaysia ataupun wilayah Nusantara, tetapi sudah berkembang di setiap pelosok dunia. Namun begitu, seni silat bela diri yang dipelajari adalah berbeza mengikut budaya dan sejarah. Pada masa kini, galeri. Semoga anda sihat selalu.